Salam sejahtera semua, saya Cikgu Tan. Hari ini saya akan mengajar macam mana untuk menghasilkan piramid puzzle ini. Sebelum kita bermula, kita hendak menyediakan bahan-bahan seperti berikut.
Akhir sekali, harap BBM ini dapat memanfaatkan semua. Jika anda suka video ini, sila bagi like dan subscribe. Sila komen di bawah jika ada apa BBM yang nak saya buat. Sekian, terima kasih.